Galeri Diraja Tuanku Jaafar adalah sebuah muzium yang dibangunkan untuk menghidupkan kenangan Duli Yang Maha Mulia almarhum Tuanku Jaafar ibni almarhum Tuanku Abdul Rahman. Bangunan seluas 44,000 kaki persegi yang berkonsepkan moden kolonial ini telah siap dibina pada tahun 2013 dan telah dirasmikan oleh Permaisuri Hati Almarhum Tuanku Jaafar iaitu Tunku Ampuan Tuanku Najihah binti Tunku Besar Tunku Burhanuddin. Bertempat di tengah Bandar Seremban, Galeri Diraja Tuanku Jaafar mempamerkan koleksi peribadi dan kisah hidup baginda serta menawarkan beberapa ruang sewaan kepada orang awam. Kami berhasrat agar masyarakat setempat dan seluruh Malaysia amnya mendapat manfaat melalui aktiviti kemasyarakatan, kebudayaan, kesenian dan pelancongan yang dijalankan di galeri. Di samping itu, kami juga berharap agar kenangan almarhum Tuanku Jaafar dapat dihidupkan. Seterusnya, melahirkan masyarakat yang berkeperibadian mulia dan menjiwai sistem beraja. Kami menjemput dan mengalu-alukan kedatangan anda semua untuk melawat Galeri Diraja Tuanku Jaafar. Mari datang beramai-ramai. Jumpa anda di sana.